Allah ah, Bismillah Tuan-tuan boleh masuk dahulu Saya tertinggal jam pula Depan saya, nanti saya ambil jam Teruskan, tunggu sekejap boleh masuk. Masya-Allah. Terus kita amalkan apa yang kita belajar iaitu untuk niat amalkan dan sampaikan. untuk kita apa? niat amalkan dan sampaikan. Yahfazuhunna. Artinya untuk kita sampaikan terus kita amalkan. Dengan tuan-tuan bukan dengan tuan-tuan tekan butang share tu. Masya-Allah. Masya-Allah ni, pagi Ahad kita agak boleh panjang sedikit sampai 8 suku pemengajian kita, kita tunggu Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh ya, kita tunggu kawan-kawan masuk dulu sedikit Waalaikumsalam Muda Fadli, Syahrudin, Ahmad kawan-kawan masuk MasyaAllah, Muhammad Belayahan <tuh> lagi Kita tunggu kawan-kawan masuk Dan ada pada kawan-kawan yang ada nama dengan saya Saya hantar borang tu Kadang-kadang nak cari borang tu susah Saya hantar borang tu Jadi tuan-tuan boleh isilah insyaAllah Dan tuan-tuan boleh kemukakan show Bila untuk kita buat daurah ni Bila kita buat untuk daurah ni insyaAllah Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير يا فتاح وبك نستعين نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه الفاتحين بهديهم إلى الحقيقة المجادة أما بعض أعوذ بالله من الشيطان الرجيم <applause> بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه وقال النبي صلى الله عليه وسلم Nadharallahu <tuh> ra'an sami'a maqalati fa wa'aha thumma <tuh> addaha kama sami'a rubba muballaghin aw amin sami'in Insyaallah kita ada yang masih bertanya lagi tentang daurah kita akan buat daurah nanti saya sudah bagi borang tu untuk tuan-tuan isikan untuk pengajian daurah kita cuma saya tak tetapkan tarikh cuma tuan-tuan boleh daftar dahulu pada mereka yang dah ada dan bertanya kepada saya tentang daurah tadi Tuan-tuan boleh daftar dulu Dan kita daurah itu masih lagi dalam jilid pertama Dalam jilid pertama, Mitrajul Fawatih ada dua bahagian kitab Satu kitabul iman dan satu kitabul ilmu Kitabul iman insyaAllah saya akan teruskan dengan pengajian pagi-pagi Tetapi mungkin selepas raya ni Kita tengok sampai ke PKPB ni macam mana tapi daurah ni kita akan buat satu masa yang khusus lah. Iaitu kita akan sambung pengajian kita pada pengajian kitabul ilmu. Masih lagi dalam cilik pertama. InsyaAllah kita akan buat tiga slot di sana. Saya akan cubakan dalam tiga slot ni saya akan habiskan kitab itu. Dalam tu ada 82 hadis. <tuh> Mungkin agak uh, saya akan bagi sonaksis-sonaksisnya mudah untuk tuan-tuan memahami untuk membaca kitab tersebut dalam Kitabul Ilmu tadi. Sebab tuan-tuan pernah duduk dengan saya dalam pengajian Kitabul Iman, banyak kaedah-kaedah, banyak perkara-perkara di samping kita membaca hadis, di samping kita membaca hadis banyak perkara-perkara yang baru ataupun banyak benda-benda <coughs> yang saya uh, kemukakan perkara-perkara yang baru mungkin per kali pertama yang tuan-tuan dengar perkara-perkara itu ataupun ada kaedah-kaedah makasit-makasit yang saya berikan di situ supaya dapat memahami apa yang saya nak sampaikan di dalam kitab ini. Sebenarnya tujuan kitab yang saya buat Midrajul Fawatih ni, kitab ni Midrajul Fawatih ni ialah <tuh> tujuan kitab Midrajul Fawatih pula ialah untuk saya memperkenalkan pada masyarakat pentingnya hadis baginda sallallahu alaihi wasallam dan untuk memahami hadis itu tidak boleh kita memahami tanpa kita merujuk kepada guru. Ha, jadi sebab itu saya buat pengajian secara umum mungkin untuk pengetahuan tuan-tuan memudahkan tuan-tuan. Ada tempat-tempat yang susah, ada tempat-tempat yang senang. Sebenarnya dalam Kitabul Iman ni dia agak susah. Dalam kitabul iman ni dia agak susah Mungkin kali pertama dan banyak kaedah-kaedah Dan banyak pembaharuan-pembaharuan Bukan pembaharuan tentang agama tak Benda-benda yang mungkin Terlepas pandang Ataupun tuan-tuan uh, Tidak pernah dengar Jadi banyak perkara-perkara yang saya nak diceritakan di situ Jadi bila tuan-tuan mengikuti saya Di dalam kitabul iman Dan kitabul iman pun dia ada hadis tersendiri Dan <coughs> Dalam kitabul iman pun Dia ada lima bab lagi Pertama, bab dosa besar dan bab munafik Kedua, ialah bab waswas Ketiga, adalah bab uh, <coughs> Kedua, bab waswas Ketiga, bab takdir Keempat, bab azab kubur Kelima, bab uh, berpegang teguh kepada Al-Quran dan Sunnah Itu lima bab Jadi, Dia ada lima bab termasuk dalam kitabul iman Cuba dalam kitabul ilmu nanti Dia tidak ada bab Dia hanya ada kitabul ilmu Dalam jilid kedua Kita akan ada kitabul taharah Serta kitabul salat Dalam kitabul saharah Tadi terlalu banyak Terlalu banyak bab-babnya Dia bukan lima bab lagi Dia dua puluh lima bab Jadi dalam setiap bab itu pula Ada tiga fasal Fasal pertama, fasal kedua, fasal ketiga Fasal pertama hadis-hadis yang dimuatkan daripada Bukhari dan Muslim Fasal kedua ialah hadis selain Bukhari dan Muslim Fasal ketiga ialah tambahan daripada pengarang kitab Jadi mungkin dalam setiap bab tu Saya akan dalam kitab iman Dalam kitab taharah tu Kalau kita mengaji pun saya dah mengajar di tempat-tempat daurah di seluruh Malaysia Saya tidak ambil satu-satu hadis cuma mungkin ada hadis berulang dalam hadis fasal pertama hadis tak berulang mafhum dia lebih kurang berulang sebab dalam miskat ni special dia 6000 hadis ni tidak ada hadis berulang sebagaimana dalam bukhari 7275 hadis hadis berulang menjadikan hadis yang dimuat oleh imam bukhari hanya 4000 sahaja termasuk hadis berulang tapi dalam miskat ni tidak ada hadis berulang Mungkin mafhum dia sama tapi hadis tak ada berulang. Itu istimewanya di dalam kitab Mishkat. Ha, jadi sebab tu saya buat daurah. Mungkin untuk... Uh, kalau kita tak buat daurah benda ni... Kita akan mengaji masa dalam lama lah dengan masa tuan-tuan tak ada. Dan tuan-tuan ingin untuk belajar. Masa tuan-tuan terhak. Dulu saya pergi majlis-majlis. Alhamdulillah keberkatan uh, PKB ni. Uh, saya boleh mulakan pengajian dulu. Saya nak mulakan juga pengajian di dalam... Facebook tapi takut tak ada orang untuk menyertai saya. Ha, jadi lepas, lepas keadaan ini berlaku, alhamdulillah saya dapati ada yang ingin mengikuti. Dulu pun ada sudah ada orang yang mengatakan pada saya. Ha, tapi saya agak tidak berminat di dalam membuat FB ni, dalam live secara FB ni. Itu personal peribadi saya lah. Kenapa pula tak berminat ustaz? Mungkin orang akan tertanya masalah tu. Cuma saya kata bagi peribadi saya Tapi oleh kerana keadaan Kadang-kadang keadaan tu berubah Yang menyebabkan kita membuat terpaksa membuat satu tindakan ha, Jadi kita ada banyak tindakan kan setiap, setiap satu benda tu kita ada dua planning dan tiga planning Satu planning pertama tak berjaya Plan kedua kita akan buat so, Plan kedua tak berjaya kita akan buat plan ketiga Sebab satu orang tu dia ada banyak plan Begitu juga tentang pengajian kita InsyaAllah semoga Allah SWT memberkati <coughs> supaya, supaya kita memberkati Allah. Semoga Allah SWT memberkati masa kita dan pengajian kita. InsyaAllah kita sambung kembali pengajian kita. Iaitu kepada hadis yang seterusnya. <coughs> iaitu hadis yang seterusnya. Ialah hadis yang ke-25 bracket uh, 24. Menghindarkan diri daripada neraka. Ha, tadi hadis macam mana nak masuk ni? Na? Syurga, apakah amalan-amalan sebagai asbab untuk menuju syurga? Macam mana untuk kekalkan iman? Ini hadis ini pula oh, macam mana untuk selamatkan untuk menyelamatkan diri daripada neraka. Tajuk tu saya yang bagi. Kadang-kadang tajuk dalam asal mengikut mengikut pengarang itu sendiri. Saya ni bukan pengarang lah saya ni. Dalam konsep mengarang ni ada dua. Dia panggil musannif, dia panggil muallif saya ni sebagai mu'alif lah Menyusun sahaja Kitab itu menyusun kembali Dalam bentuk terjemahan Dan sedikit ada syarahannya ha, Begitu dan sedikit Ada syarahannya Khair Bismillahirrahmanirrahim Wa anna anasin radiyallahu anhu Anna nabiya sallallahu alaihi wasallam Wa mu'azun Radifuhu ala rahli Qala ya mu'azun Qal labbaika ya rasulullah Wa sa'daik قال يا معاذ قال لبيك يا رسول الله وسعدك قال يا معاذ قال لبيك يا رسول الله وسعدك ثلاثا قال ما من احد يشهد ان لا اله الا الله وان محمدا رسول الله صدقا في قلبه الا حرم الله على النار قال يا رسول الله افلا اخبر به الناس فَيَسْتَبْشِرُوا قَالَ إِذَنْ يَتَّكِلُوا فَأَخْبَرَ بِهَا مُعَادٌ إِنَّ مَوْتِهِ تَأَثُمًا مُتَّفَقٌ عَلَيْهِ Alhamdulillah sebelum ni kita dah belajar satu hadis Mu'az Ini ada sambungan sedikit tentang hadis Sayyidina Mu'az Bila membonceng di belakang Nabi SAW Terjemahannya Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu meriwayatkan Cuma rawinya berbeza Sayyidina Anas bin Malik <coughs> radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa sesungguhnya pada suatu kali Nabi SAW berada di atas tunggangannya sedangkan Sayyidina Muaz radhiyallahu anhu memboncing di belakang Nabi. Baginda SAW bersabda, "Wahai Muaz, jawab beliau, labbaik ya Rasulullah wa sa'dait." Kan, ya, telah kata sahabat ni dia memanggil Nabi dengan nama gelaran. Ya Rasulullah Ya Habib Allah. Ha. Hmm. Labbaik ya Rasulullah wa Sa'day. Saya hadir. Saya terjemah dalam bahasa simple dulu. Labbaik iaitu saya hadir ya Rasulullah. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, dua-dua mafhum tu lebih kurang je. Sebab tu saya terjemah ya Rasulullah saya hadir wahai Rasulullah. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wahai Muaz," beliau menjawab, "Saya hadir wahai Rasulullah." Baginda sallallahu alaihi wasallam melakukan demikian sebanyak tiga kali. Kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Seorang seseorang yang bersaksi bahawa tiada yang layak disembah melainkan Allah dan Muhib Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah pesuruh Allah." Sedekat dengan setulus hati akan diharamkan oleh Allah daripada api neraka. Mendengar berita gembira ini, setelah berita gembira ini disampaikan kepada Sayyidina Muaz, maka Sayyidina Muaz radhiyallahu anhu berkata, "Ya Rasulullah, adakah boleh saya khabarkan berita gembira ini kepada orang ramai supaya mereka bergembira? Nak share sama-sama kegembiraan ini." Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Jika demikian, <coughs> maka Baginda SAW bersabda, jika demikian mereka akan berpada dengan berita gembira tersebut lalu berserah. Ia mereka tidak akan beramal dengan amalan yang lain. Hanya ber, hanya beraktimat atau bergantung kepada berita gembira tersebut. Ini peringkat awal telah kita bahaskan dahulu. Peringkat awal Nabi tak pernah sampaikan lagi kerana iman pada masa itu masih lemah. Sayyidina Anas SAW berkata, Sayyidina berkata, Sayyidina Mu'az radhiyallahu memberitahu juga hadis ini kepada orang ramai ketika hayat, akhir hayatnya masa dia mati pun dia sampai juga hadis ini untuk mengelakkan diri daripada berdosa iaitu menyembunyikan hadis. Ada dan sebelah sebelum ni kita dah bahaskan ada satu orang menyembunyikan satu ilmu seperti dia dia akan dilegamkan di hari kiamat nanti. Tapi ada perkara yang tak semua kita perlu beritahu walaupun perkara itu penting. Tapi kita melihat kepada keadaan suasana dan mawkatnya Di sini nak beritahu keadaan suasana dan waktunya Adakah perlu diberitahu ataupun tidak ha, Begitu Nabi SAW bersabda kepada Sayyidina Mu'az Apabila kita dapat gambarkan Macam mana Sayyidina Anas menceritakan hadis ini Sewaktu beliau mentahdiskan hadis ini Mengkhabarkan hadis ini Sewaktu beliau mengkhabarkan hadis ini Keadaan Sayyidina Muaz Sewaktu membonceng di belakang Nabi SAW Jadi Nabi bersabda Ya Muaz Di sini Nabi memanggil Sayyidina Muaz tiga kali Tiga kali Sebab apa Nabi memanggil tiga kali Jadi ulama telah mencari mencari reason lah, mencari sebab. Kenapa Nabi panggil tiga kali? Kadang-kadang, tengok eh, kadang-kadang satu orang tu, kita panggil. Anak kita panggil. Mat! Dia duduk jauh lagi. Ataupun dia duduk dekat, tapi pikiran dia duduk jauh. Mat! Ya! Yeah. Ya yeah, tu, dia tak hadir lagi. Lidah dia saja bawa hati. Ya! Yeah, dia kata. sebenarnya duduk belakang je, bukan duduk jauh pun. Ya! Yeah. Lepas tu berhenti sekejap, ayah dipanggil lagi. Mat! Ya ayah ha, Dia dah nak sampai tu Mat Ayah sekarang duduk hadapan dah ha, Jadi sebenarnya tiga kali tu sebenarnya untuk memberi perhatian Supaya perkara yang nak disampaikan ini Betul-betul didengari Difahami Dan mudah untuk diamalkan Itu maksud Nabi SAW Menceritakan Memanggil Sayyidina Mu'az sebanyak tiga kali So dengar Timbul persoalan Kenapa Nabi panggil tiga kali Dan dijawab oleh Sani Mu'ad sendiri pun tiga kali Nabi panggil tiga kali Jawab tiga kali Kalau kita Eh hey, cukup lah panggil tu tiga kali lah panggil akunya ha -ha -ha. Jadi sahabat tidak Peradaban mereka dengan Nabi Nabi panggil tiga kali mereka akan jawab tiga kali Di sini ialah untuk memberi perhatian yang sepenuhnya Kerana Nabi ingin memberitahu suatu perkara yang penting untuk mengalihkan perhatian Sayyidina Muaz kepada berita yang ingin disampaikan. Attention! Oh, kalau kita kata, attention please, dengar betul-betul. Ha, begitu. Maksudnya, bukan setakat dengar, kena faham apa yang nak disampaikan. Bukan setakat tu, kena amalkan apa yang nak disampaikan. Bukan setakat tu, kena sampaikan pada orang lain pula. Atau Ataupun, Rizal yang kedua, Atau panggil sekali untuk mem, uh, Tawajuh. Pertama sekali Untuk tawajuh dan memberitahu uh, <coughs> Untuk memberitahu Tetapi kemudian Nabi telah Batalkan. Ada juga macam ni Nabi panggil. Tadi untuk Memberi perhatian. Yang kedua Nabi panggil Wa'as Dia kata, Labbaik ya Rasulullah Wa sa'adaiq Lepas tu Nabi fikir Nak beritahu ke tak nak beritahu ni ha, Ini bagi pihak orang yang menyampaikan Tak di pihak orang yang menerima Reason tak dia Dia ada banyak reason Dia banyak banyak ilah Kita panggil reason Banyak, banyak ilah Banyak sebab lah Berlakunya begini Satu daripada pihak pendengar tu sendiri Supaya dia memberi perhatian Sebagaimana kita beritahu ilah uh, di atas saya guna illah lah, reason Dalam putih, orang putih panggil reason Alat panggil illah, illah Sebab dia, illah dia Jadi kedua ni, bagi pihak orang yang nak menyampaikan ni Bila orang tu dah kata Ya Rasulullah, wa ya Rasulullah Maka Nabi SAW beritahu Aku nak sampai ke tak ke budak ni, ni. Haa, <laughs> begitu Maka, <coughs> Nabi Maka, Nabi kata tak payahlah, batalkanlah Nabi panggil kali kedua masih lagi berfikir patutkah berita ini disampaikan kepada pendengar ni bolehkah dia tak bolehkah dia dengar cerita aku ni boleh tak dia tanggung berita yang aku nak sampaikan ini setelah kali ketiga baru Nabi pastikan untuk menyampaikan berita tersebut setelah meyakini si pendengar benar-benar bersedia Nabi memanggil tiga kali kerana ingin memberitahu berita yang besar dan penerima juga perlu mempunyai istiadat dan kemampuan. Istiadat tu maknanya kemampuan lah untuk mendengar berita tersebut. Bukan setakat tu boleh amalkan. Bukan setakat tu boleh sampaikan. So, di sini untuk dengar dululah. Same'na. Untuk dengar dulu. Kadang-kadang orang tak, tak sedia nak dengar. Kadang-kadang ha, orang tak sedia nak dengar. Jadi, dengar dulu. Timbul persoalan. Adakah hanya kalimah mencukupi untuk mengharamkan api neraka ke atas seorang sedangkan banyak lagi ibadat yang perlu dikerjakan solat puasa zakat haji dan al-Quran zakat haji dan sebagainya sebab itu telah kita jelaskan di sini satu-satu hadis yang diceritakan oleh nabi tidak boleh dibuat satu keputusan lagi dan tidak diboleh dijadikan satu keputusan setelah kita kumpulkan banyaknya hadis-hadis yang lain berkenaan perkara tersebut. Jadi kalau kita tengok kepada zahir hadis ini cukup dengan kalimah sahajalah sebab itu ada satu golongan yang mana berfahamahaman murjiah. Ha, dari segi akidah ni, golongan ini kita panggil dia murjiah. Murjiah ni maksud dia apa dia? kita ucap kalimah lepas tu kita dah berjaya kita tak payah sembahyang kita tak payah kuasa sebabkan kita dah bagi tahu Islam tu lima imaniat ibadat muamalat muasyarah akhlak itu dari sudut imaniatnya jadi mereka kata kita dah masuk Islam dah syurga dah nabi kata dah syurga tak payah buat apa pun mengikut berita hadis ini nabi kita dah syurga dah dia panggil kalimah proof <laughs> kalimah proof Tuan-tuan tengok kan Jam ada waterproof Jam waterproof ni Kita mengendam dalam air Jam tu tak masuk air Maksud jam tu tak dipengaruhi oleh air Suasana di luarnya Iaitu air Jadi sekarang begitu juga kalimah ni uh, Dia panggil kalimah proof Kalimah ni ni Memang dah pure dah Kalimah ni dah kuat dah Tak perlu buat apa pun dah syurga dah Ha, begitu Kadang-kadang ada orang berfahaman Dan golongan itu memang ada pun golongan itu memang ada pun iaitu kita panggil dia golongan dari segi akidahnya kalau dalam dalam dari segi mazhab mazahibul iman iaitu uh, akidah dari segi keimanan iaitu mazhab ini kita panggil dia mazhab murjiah ha. kalimah proof mana ucap kalimah dah syurga lah. Jadi timbul persoalan Adakah kalimah itu mencukupi Untuk mengharamkan seorang itu ke atas api neraka Sedangkan dalam Al-Quran pun menyebut Mereka yang diseksa disebabkan meninggalkan solat dan zakat Ni, itu kena juga tu Sebab itu satu-satu hadis itu Kita tidak boleh membuat keputusannya Kecuali kita melihat hadis ayat-ayat yang semakna dengannya Hadis-hadis yang Hadis-hadis hadis-hadis yang semakna dengannya dan ayat-ayat yang tidak ber tidak taarud ah tidak tidak bercanggah dengannya. Seperti firman Allah Subhanahu wa taala qalu lam nakuna al-musallin wa lam nakuna nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukazzibu biyaumiddin hatta atana al-yaqin Orang-orang yang bersalah itu menjawab. Orang-orang yang melakukan kesilapan, dosa itu menjawab. Kami tidak termasuk dalam kumpulan orang yang mengerjakan solat dan kami tidak pernah memberi makan orang miskin. Dan dahulu kami selalu mengambil bahagian memperkatakan perkara-perkara yang salah bersama orang-orang yang memperkatakan. Maknanya sekongkol dengan orang yang uh, faham, tak faham fahaman murjiah ucap kalimah sahaja tanpa amal. Ni, ini ada satu fahaman dalam murjiah ni ada satu faham dalam mazhab dalam akidah ni kan kita bermazhab akidah ahli sunnah wal jamaah telah kita jelaskan dahulu dan di dalam awal-awal kitab kita dahulu. So bacalah daripada hari pertama hari kedua saya dah terangkan di situ dengan banyak. Cuma murjiah ni salah satu fahaman fah yang kefahaman mereka ialah mereka Islam. Kefahaman mereka ialah kita hanya Islam sahaja, kita ucap kalimah sudah cukup. Kita tak perlu beramal. Ini bagi guru kalau kita di Malaysia ni orang yang cukup hanya pada niat sahaja tak perlu buat. Dia kata niat sudah dapat pahala dan niat itu lebih besar daripada amalan so kita tak perlu buat. Ni fahaman murjiah ni maksudnya bila dia dah ucap kalimah maka bagi dia dah syurga dah bagi dia, ialah dah syurga dah tak perlu melakukan amalan-amalan yang lain ni fahaman ni sesat lah ha, fahaman ni sesat tapi tidaklah sampai kepada kafir tapi fahaman ni adalah sesat Okey jadi <coughs> dan kami sentiasa mendustakan hari pembalasan sehingga kami didatangi oleh perkara yang tetap yakni kematian oh, bohong Nabi usia kongkol dengan orang yang membohongkan agama. Jadi sehingga datanglah perkara yang yakin iaitu mati. Mati datang baru tahu yang dia buat tu tak betul. Jadi sekadar kalimah boleh menyelamatkan seorang itu daripada api neraka ti adalah tidak memadai kerana banyak lagi makrufat, perkara-perkara yang baik yang mesti dilakukan. Makrufat ni perintah-perintahlah ataupun tu ni, matruf, uh, tu makrufat ni matru makru uh, makmurat uh, makmur uh, Amara amaro, amaro ni perintah perkara-perkara uh, yang diperintahkan. Makmulat, uh, dia satu maklu, dia satu makmurat daripada perkataan amaro. Amaro ni perintah, makmurat menyempurna, uh, melaksanakan perintah yang mesti dilakukan banyak perintah-perintah yang mana Allah Subhanahu taala memerintah kita innallaha taala dalam satu hadis yang lain nabi kata innallaha taala farida faraid fala tudayyuha sesungguhnya Allah Subhanahu taala telah memfardukan ke atas kamu banyak kefarduan-kefarduannya innallaha taala farada Allah taala memfardukan ke atas kamu faraid banyak kefarduan kefarduannya. Fala tudajiuha maka jangan kamu sia-siakan kefarduan tersebut. Menyia-nyiakan kefarduan ada tiga konsep. Pertama meninggalkan amalan tersebut. Itu mensia-siakannya, meninggalkan amalan itu tak buat teruh. Tak buat teruh. kedua ialah Melakukannya tidak mengikut syarat Maka tak sah Tak sah tak buat lah Apa ha, gitu Kedua Ketiga Buat tetapi tidak sempurna Sah tapi tidak sempur Tidak sempurna Jadi itu juga Mengatakan menyiur perintah Perintah itu makmurat lah Jadi Perkara makmurat Sebab saya kadang-kadang saya masih lagi menggunakan perkataan Arabiyah di sini Untuk memahamkan, jadi sebab itu dalam Jilid pertama ni, banyak perkataan-perkataan Arabiyah dimasukkan di dalam uh, Lo'ah di Malaysia Begitu, banyak lagi makmurat Iaitu perkara yang diperintahkan ha. Ha. Iaitu banyak perkara Yang diperintahkan Yang mesti dilakukan Dan matrukat Tarakah. daripada perkataan tarakah. Meninggalkan Banyak perkara yang mesti kita tinggalkan Bukan setakat kalimah syahadah sahaja Ashadu alla ilaha illallah Wa ashadu anna muhammad rasulullah Tapi banyak makmurat Banyak makmulat Makmurat ha, Banyak Bila kita panggil makmurat lah Perintah-perintah yang mesti kita laksanakan Banyak matrukat Larangan-larangan yang mesti kita tinggalkan Okey, zahir hadis ini ada ada percanggahan dengan Al-Quran dan hadis-hadis yang lain. Jadi zahir hadis ni kalau kita tengok pada zahir, ucap kalimah saja masuk syurga. Jadi dia bercanggahlah dengan hadis-hadis yang menerangkan adanya amalan-amalan tadi apa ha, begitu adanya amalan-amalan seperti hadis yang sebelum-sebelum ini kita cari bila Arabi tadi tertanya bagilah tahu saya satu amalan yang besar yang boleh menyebabkan saya masuk syurga untuk first intake kita dah bahaskan masuk syurga tadi masuk syurga first intake tak masuk second intake semua ni saya dah bahaskan dah. Jadi kalau tuan-tuan uh, ingin uh, ingin sebab tu saya kata kena mengulang kaji Pelajaran yang saya telah bahagikan. Dan tuan-tuan pun dah tekan share. Dan tuan-tuan pun dah tekan share. Dan selepas itu, tuan-tuan boleh melihat perbahasan yang telah saya jelaskan di dalam hadis yang sebelum ini. Dah 23 hari dah. Ini masuk hari yang ke-24. Ha, jadi, soalan-soalan yang... Soalan-soalan, okey. Tuan-tuan nak tanya. Tapi, saya boleh jelaskanlah. Tapi, kalau tak perlu, saya... Ha, saya saya hanya memberitahu tuan-tuan pergi ke belakang sana untuk melihatnya sebab banyak lagi perkara yang nak disampaikan disam, di sini insya-Allah. Baik. <coughs> jadi pertama maksud hadis ini ialah perkataan annar. Ah, ha, jadi bebas daripada neraka. Jadi ulama telah mencari sebab illah dia. Apa maksud bebas daripada neraka? Ia memberi makna khusus naik bas daripada neraka yang memberi makna khusus. Tapi hadis ini tak masuk. Jadi ulama mencari sebab maksud perkataan nar tak masuk dalam neraka. Apa maksud dia? Ada dua jenis neraka. Sebab neraka ni dia ada dua jenis neraka. Satu neraka dia ada neraka bilangan neraka ada tujuh. Tapi dia ada dua jenis neraka yang diisi oleh orang-orang Islam dan yang diisi dengan orang-orang kafir. Mereka ada dua jenis neraka, neraka yang disediakan untuk orang kafir dan satu lagi neraka yang disediakan untuk orang yang berdosa. Orang Islam Iaitu dipanggil neraka Jahannam, neraka Hawiyah, Hutamah. Banyak neraka jenis-jenis neraka. Jadi satu sahaja neraka yang akan di ma yang mana orang-orang orang-orang Islam dimasukkan di dalam itu, iaitu orang-orang yang berdosa dimasukkan ke dalamnya. Jadi maksud perkataan ni khusus iaitu mereka ini tak masuk neraka orang kafir. Sebab masuk neraka orang kafir dia akan kekal. Ha. <coughs> Jadi dia tak dia tak masuk dia tak masuk neraka orang kafir. Sebab apa? Orang kafir ni bila dia tak ada iman, maka mukhallad finnar. Satu orang mati tanpa iman Dia muhalat finnal Dia akan kekal dalam neraka Jadi orang Islam Oleh kerana dosanya yang <coughs> Dosanya yang begitu banyak Tidak diampun oleh Allah Maka dia dimasukkan di dalam neraka orang Islam Kenapa satu masa nanti Orang yang ada iman Walaupun sebesar biji sawi Maka satu hari nanti Pasti dia akan dikeluarkan daripada neraka tersebut Fattakun nara allati waquduhan nar Waquduhan nas Waquduhan nas Wal hijarah U'iddat kafirin Ada dua jenaka Maka peliharalah diri kamu daripada api neraka Dan bahan-bahan bakarannya Manusia dan batu-batu Yang ini berhala Iaitu neraka yang disediakan untuk orang-orang kafir Ah, ha. hindarilah kamu daripada neraka yang mana bahan bakaran dia tu manusia tu sendiri dan patung yang dijadikan oleh manusia untuk sembahan patung-patung ni juga akan masuk neraka jadi neraka ni untuk orang kafir maksudnya ada khusus neraka untuk orang kafir jadi orang beriman walaupun dia tak buat perintah Allah dia mungkin wa'ayyazubillah terpaksa dimasukkan ke dalam neraka tetapi tidak dimasukkan di dalam neraka orang kafir diselamatkan kerana adanya i iman. Anna di sini maksudnya dia tidak akan dimasukkan ke dalam neraka orang kafir. Ada tujuh jenis neraka oleh itu dia diharamkan daripada neraka orang kafir. Kedua. Makna kedua. Haramallahu alaihi al-khulud fi nar Allah tak kalau ibaratnya Allah Taala memperharamkan ke atasnya api neraka tetapi makna neraka di sini alal khulud ha, jadi ditakbir ibarat di sini daripada hadis-hadis yang lain maka hadis ini terpaksa dialalkan terpaksa ditakwilkan iaitu takwil dia macam mana tafsir lah takwil tu bukan kita kan kalau kita berkata, oh kau ni banyak takwil lah banyak kerenah lah maksud takwil di sini tafsir lah ha, dah, kita tafsirkan dia Iaitu Allah mengharamkan mereka kekal masuk dalam neraka iaitu mereka tidak kekal dalamnya haram dalam hadis ini har, haram khulud iaitu kekal dalam neraka ketiga mahmulnya mahmulnya kita amalkan hadis ini mahmul di mana kita hamalkan hadis ini iaitu kita amalkan jadi mahmul ni perkataan yang saya tak ubah dalam kitab-kitab lain saya dah tukar dah perkataan mahmul jadi orang tak faham mahmulnya apa mahmulnya maksudnya kita amalkan hadis ini pada orang kafir yang ketika waktu kematian dia dia mengucap kalimah ketika hendak mati dan selepas mengucap kalimah dia tidak melalui kehidupan sebagai orang Islam maka dia tidak melakukan dosa oleh sebab itu dia akan terselamat daripada neraka satu situation lagi satu keadaan lagi orang yang mana dia di akhir hayat dia kita dakwahkan dia kita talkinkan dia macam anak satu orang Yahudi yang nabi datang yang mana nabi talkinkan dia la ilaha illallah dia pun tengok ayah dia dia tengok nabi So, dia tengok ayah dia. Ayah dia Yahudi. Ayah dia membenarkan, mengisyaratkan dia untuk mengucap kalimah Nabi SAW untuk mengucap kalimah iman. Maka, dia pun syahadahlah. Sebelum dia mati, Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah Maka, dia ucap, Nabi pun suhono. Ya, jin pun masuk neraka lah. Kalau jin kafir, masuk neraka orang kafir lah. Ha, jin kafir masuk neraka kafir lah. Jin Islam masuk neraka Islam lah. Jin dia ada dua. Jin kafir dan jin Islam. Jin Islam pun ada. Jin kafir pun ada. So, jin kafir yang tak beriman. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَا إِلَّا لِيَعْبُدُونَ Allah hantar kita ni manusia dan jin untuk ber, beribadat kepada Allah. Jadi, jin pun ada yang kafir dan ada yang mukmin. Okey, di situ. Jadi, <coughs> jadi jadi mengucaplah kalimah tadi, mengucaplah kalimah si anak Yahudi tadi dengan syahadah sedangkan dia tak tak amal apa pun lagi, tak beramal pun dalam Islam. Last kali dia dia tid selepas dia ucap kalimah, maka dia tidak ada kehidupan. Mana dia dah mati, tak ada kehidupan yang mana dia tak pernah beramal pun dengan perintah dan ini juga akan dimasukkan ke dalam syurga. Jadi kita mahmulkan hadis ini. Maksudnya kita amalkan hadis ini pada situasi, pada keadaan orang yang mana seorang kafir yang mati di akhir hayatnya mengucap kalimah. Walaupun dia tidak beramal tapi masuk syurga. Ah ha, begitu. Ketiga mahmulnya amalkan ini pada orang kafir pada ketika waktu kematian dia mengucap kalimah jika dia hendak mati maka selepas mengucap kalimah dia tidak melalui kehidupan sebagai seorang Islam maka dia tidak melakukan dosa oleh sebab itu dia akan terselamat daripada neraka dia tak masuk pun neraka orang Islam tak masuk pun neraka orang kafir. Sahabat kehidupan mereka untuk menyampaikan semua perkhabaran Al-Quran dan hadis. Sahabat sampai dia ni, dia memang nak sampai aje. Kehidupan dia mesti nak sampaikan. Sebab itu Sayyidina Muaz menanyakan, Bolehkah saya sampaikan khabar gembira ini? Nabi tidak membenarkan kerana ditakuti mereka orang ramai akan meninggalkan amalan dan usaha. Ini pada peringkat awal lagi. Nanti kalau beritahu iman tak kuat, mereka nah, ada golongan-golongan yang nak mengambil kesempatan ni Takut orang-orang badiah ni Orang-orang kampung ni Orang-orang Arabi ni oh, Tak payah buat Sebab orang-orang Arabi Mari jumpa Nabi dia nak buat macam ni Nak buat macam ni Nabi kata tak boleh Tak boleh ha, kamu, kamu kena pecahkan patung kamu Bila dia masuk Islam Kami ada ni Nanti akan ada hadis-hadis yang akan datang Kami nak, Apa yang perlu kami buat Oh, tempat gereja kami Nabi kata begini, begini Banyak hukum-hukum yang Nabi Jadi Nabi takut orang memadai begitu Cuma murid Sayyidina Mu'az Radiyallahu Anhu Memberitahu Beliau, yakni Sayyidina Mu'az Mengkhabarkan berita ini ketika saat kematiannya Untuk mengelakkan daripada berdosa Nak mati itu pun Dia pun cerita lah hadis ini Nak mengelakkan dia daripada dosa Satu persoalan di sini Yang timbul ada orang mengatakan para pendakwah tidak melakukan nahi mungkar dalam keadaan dia mengetahui. So, timbul persoalan di kalangan pelajar-pelajar uh, semasa belajar hadis ini. Dia kata ada orang kata orang dakwah ni dia ajak pada baik je, dia tidak ajak kepada mungkar, dia tidak meneguh kepada mungkar. Dia hanya ajak buat baik sedangkan amar makruf nahi mungkar kita perlu mengajak kepada kebaikan dan kita perlu juga melarang daripada kemungkaran. Tengok eh konsep. Untuk amar ma'ruf dia tak ada syarat. Untuk amar ma'ruf ni untuk kita ajak kepada kebaikan dia tak ada syarat. Tetapi untuk menegah kepada kejahatan, menegah kepada mungkar dia ada tiga syarat. Dia ada satu syarat dalam tiga situation syaratnya ialah istitaah berkemampuan tapi setakat mana kemampuan itu ah ha, begitu kita tengok satu hadis nabi sallallahu alaihi wasallam man ra'a minkum munkaran au oh, kamaqallahu alaihi wasallam barang siapa yang melihat satu kemungkaran man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadihi maka hendaklah dia ubah dengan tangannya fa'in lam yastati' Sebab tu saya kata syarat amar nahi Munkar ni dia ada istita'ah Dia mesti ada kemampuan Jika dia tak mampu Nabi kata fa'in lam yastati' Jika dia tak mampu ubah dengan tangan Tangan ni kuasa lah Maksud tangan ni kita dah dah beritahu dah Makna dia kuasa Fa'ilam yastate. Jika dia tak mampu nak ubah dengan kuasa fal yughayyir fa in lam yastati bi sebenarnya dia ataf pada yughayyir tadi dia bawa bi yadihi dibawa dengan jar saja semana fa'ilnya yughayyir tadi fal yughayyir bi yadihi fal yughayyir bi lisani yughayyir wa bi maka dia kena ubah dengan lidah fa in lam yastati jika dia tak mampu fa bi qalbi yughayyir biqalbi maka dia kena ubah dengan hati fazaka adhaful iman itulah iman yang paling lemah maknanya sekurang-kurangnya dia membenci dan mencegahnya dengan hati jadi bukan bermakna kita tak cegah dengan kuasa kita tak cegah dengan lidah kita meninggalkan amar makruf kita meninggalkan nahi mungkar tapi kita meninggal kita tak buat macam tu ialah sebab kita berada kita berada kepada pihak yang ketiga satu golongan telah tanya orang-orang oh, yang amar nahi mungkar ni amar makruf nahi mungkar ni cuma jihad ni datang tanya kita orang dia kata oh, orang dakwah ni buat amar makruf saja tak buat nahi mungkar Allah Akbar Dia kata buat Amar Ma'ruf saja Tak buat Nahi Mungkar Saya kata tak baca Kita orang kata tak baca ke hadis Amar Ma Nahi Mungkar tu Dia mesti ada istita'ah Dia mesti ada istita'ah Apa itu istita'ah? Pertama dia kena cegah dengan kuasa Kedua dia kena cegah dengan lidah Ketiga kalau dia tak mampu Baru dia kena cegah dengan Dengan cegah dengan hati. Okey, cegah dengan hati. Ubah dengan hati. Dengan, ubah dengan hati ni ada dua makna pula. Ubah dengan hati. Jadi, sekarang Tuhan kata, Tuhan kan mensabitkan cegah dengan tangan. Itu ikh, kita ikhtilaf. kita bukan khilaf. Kita ikhtilaf. Hadis ni, ikhtilaf. Dalam ikhtilaf, ada orang yang betul Ada orang yang salah kita kata Okeylah jika pendapat tuan betul Kena ceguh dengan tangan dan lidah Maka pendapat kami ialah uh, Pendapat kami ialah mencegah dengan lid dengan dan uh, Mencegah dengan hati Jadi kami masih lagi tidak terkeluar dalam syarat iman Dalam syarat amat nahi mungkar kami masih ada Cuma Kalau Tuhan betul Tuhan dapat dua pahala Kami salah Tak tepat Kami dapat satu pahala Kalau kami tepat Kami dapat dua pahala Tuhan dapat satu pahala Kita kan ikhtilaf Kita bukan khilaf Kita diam di situ ha, Tapi ha, Tapi Kenapa pula Kita memilih jalan ketiga ha, Jadi Satu orang ulama besar Datang Menanya Amir dakwah Kenapa dia kata orang dakwah ni tinggal nahi mungkar. Hanya buat amar makruf sahaja. Kenapa orang dakwah ni tinggal nahi mungkar dan buat amar makruf sahaja? Dia kata, tuan, dalam hadis dalam melakukan amar nahi mungkar ada tiga syarat dia. Dia ada, dia ada satu syarat kemampuan. Jika tidak mampu untuk menegah dengan kuasa, Maka tegahlah dengan lidah Jika tak mampu untuk tegah dengan lidah Maka tegahlah dengan hati Jika Tuhan mampu untuk melakukan dua perkara Aral raksi wal a'in Kami sanjung apa yang Tuhan lakukan Tapi Tuhan tidak boleh menidakkan kami yang menegah dengan hati Sebab kami masih lagi berada di tempat Al-Fa'aful Iman iman tuan kuat masya-Allah tuan boleh cegah dengan tangan dan kuasa iman kami ni masih lemah kami hanya mencegah dengan hati mencegah dengan hati apa makna dia mencegah dengan hati iaitu kita membenci dalam hati kita akan maksiat dan mungkar tadi tapi masalahnya adakah kita benci maksiat dan mungkar tu hati kita masih cenderung walaupun kita tak buat jadi kebencian itu tak besarlah. <laughs> Sebab kita masih cenderung lagi. Eh masih cenderung. Ada satu orang tu kata dia dia kahwin dengan Chinese. Misal contoh dia dia kahwin dengan Chinese. Dia kata isteri dia suka makan daging yang diharamkan oleh Islam. Tapi bila tengok daging tu, isteri dia kata, "Bang, mulut dia berair lagi. Maksudnya dia rasa taste tu, taste tu. Dia masih rasa taste tu. Dia tengok daging tu, dia masih rasa taste tu. Tapi dia tak makan lah. Tapi nak bagi tahu kita dia ada karen lagi. Nak tinggal karen tu susah lagi. Ha, nak tinggal karen tu susah. dia ada taste tu. Macam saya jumpa satu orang haji. Dia jumpa oh, lama no, dalam dakwah. Okey. Dia bawa saya dengan kereta. Lepas tu kita berhenti nak beli satu barang kita tunggu kebetulan kita parking depan pawagam ni tahun 90-an awal 90-an lah masa tu saya masih dalam belajar lagi balik pulang kat rumah menti depan pawagam dan di pawagam tu kan sebelum dia masuk pawagam apa semua dia ada satu nyanyian lah lagu Hindustan bila nyanyi lagu Hindustan Haji tu kata ustaz tengok tangan saya saya pun tengok tangan dia bulu romo dia berdiri meremang berdiri saya kata, Haji, kenapa berdiri ni? Dia tunjuk kat pawagam tu. masuklah lagu Hindustan. Tu so, orang kan, saya kata, Haji, saya ni faham Hindustan sebiji-sebiji. Haji tak faham Hindustan. Haji boleh meramah bulu dada. Bulu dada. Bulu rumah. Dia kata, Ustaz tak menjiwai walaupun memahami kami ni tahun 70-an 80-an menjiwai cerita Bobby saja saya tengok 14 kali <laughs> cerita Bobby tu jaduh tahun 77 lagi saya ingatlah huh, oh saya tengok 14 kali dua, dua, dua 14 kali saya tengok sat ulang cerita tu cerita tu so saya menghayati cerita tu Sedangkan benda tu dia dah tinggal lama Tapi masih bulu romo meremang lagi Dengar tu dia kata Ustaz tak menghayati Walaupun memahami Saya tak faham Tetapi menghayati Oh maksudnya saya pun faham Betul lah hadis ni Walaupun kita tak faham Kita kena hayati InsyaAllah Allah fahamkan kita Kalau orang tu dia dia faham hadis Dia boleh syarah ni hmm, Tapi kalau dia tak menghayati macam saya Nak amal pun susah Moga Allah mudahkan saya cakap pada orang muda sendiri nak amal madan tahu lagi. Moga Allah mudahkan kita untuk beramal dengannya. So saya pun boleh oh saya kata betul lah hadis ni sebab tu kita dengar, dengar tak faham pun menghayati. So penghayatan itu akan menyerap dalam hati kita. Okey. Jadi jadi sekarang jadi mengubah dengan hati itu kita membenci ada terjemah membenci dalam hati sebenarnya benci ni nak keluar susah lagi jadi apa makna kedua Panggorek <tuh> ah, ni Panggorek panggoreng dengan panggoreng geroda tu panggoreng geroda jadi meremang tu meremanglah meremang pula dah membenci dalam hati satu membenci pekan maksiat tu tapi kadang-kadang nak buang maksiat tu susah lagi mana kedua mengubah dengan hati dia dia tak kata membenci dia kata dia tak kata meneguh dia kata yugayir mengubah dengan hati apa maksud mengubah dengan hati iaitu berdoa kepada para pelaku maksiat supaya dia meninggalkan maksiat tersebut. Maknanya kita doa pada orang-orang yang mana kita tak mampu untuk cegah dia. Kita doa, Ya Allah, hidayatlah dia. Doa itu sebenarnya mengubah dengan hati. Ha, doa tu apa dia? Mengubah dengan hati. Ha, ada peru macam cikgu dah lah tu. Betul lah panggung rap tu. Ha, jadi mengubah dengan hati. Mengubah dengan hati Kita ubah dia dengan hati Satu kita benci maksiat tu Itu mengubah juga dengan hati Kita benci maksiat tu Tapi nak tinggal tu susah lah Ada orang boleh tinggal ala raks, tabi, ala raksi wal ain lah, tabi, uh, Saya tabik Tapi Maksud yang kedua Ialah Maksud yang kedua Ialah Apa dia? Mencegah dengan hati dia iaitu berdoa pada pelaku maksiat supaya mereka meninggalkan maksiat. Jadi kata Amir dakwah tadi, kata da Amir dakwah kepada ulama tadi, jika tuan mampu untuk melakukan yang pertama dan yang kedua, kami meletakkannya di atas junjungan kepala kami. Tetapi kami masih lagi melakukan nahi mungkar pada peringkat ketiga. Cuma Kenapa kita melakukan pada peringkat ketiga? Ha, dia reason dia mesti ada kita kena cari sebab lah. Itulah kita panggil dia hikmah amali. Ha, hikmah secara amali. Hikmah secara amali. Macam mana hikmah secara amali? Kita mengajak orang kepada tempat yang baik supaya dia meninggalkan tempat yang jahat. Misalnya orang tu dia suka ke tempat maksiat maka kita pergi pujuk dia kita pergi rayu dia kita pergi ulang berkali-kali ke rumah dia maka kita ajak dia ke masjid maka pada waktu tu dia nak pergi dia nak pergi tempat maksiat dia pergi masjid sewaktu dia, dia berada di masjid sebenarnya dia telah meninggalkan maksiat itu mungkin kali pertama dia dia pergi dia masih buat lagi tapi dia pergi masjid dah. Dia masih buat lagi. Tapi lama-lama berulang ke masjid. Maka dia meninggalkan maksiat tersebut. Sebab itu dalam dakwah Kita tidak mencegah secara terang-terangan. Akan maksiat tadi. Kita pergi serang tempat maksiat itu. Kita bakar tempat maksiat itu. Tak kita usaha ke atas setiap individu. Supaya apabila mereka itu dapat hidayat. Bukan setakat meninggalkan maksiat. Tapi meninggalkan seluruh kehidupan maksiatnya sampai akhir hayat dia. Ha, sebab tu dakwah ni, dakwah ni kita bukan nak pecah tempat maksiat tu. Kita nak usah supaya orang pergi masjid, supaya orang tinggalkan maksiat. Bukan tinggal waktu kita cegah tadi, boleh tinggal seluruh kehidupan dia dengan maksiat. Itu dipanggil hikmah amaliyah. So kita baca mudah faham Satu persoalan yang timbul Ada orang mengatakan para pendakwah tidak melakukan nahi mungkar Dalam keadaan dia mengetahui ha, Dia tahu dia tak laku juga Apa dia tak laku, apa dia tak cakap Berdiam diri dan tidak menegah mungkar adalah suatu dosa Dia kata, eh dia tak cegah mungkar dosa tu Ah ha, begitu Kita jawab Dakwah adalah usaha yang paling banyak mencegah mungkar kerana diusahakan ke atas seorang sehingga apabila seorang itu sedar kembali kepada Allah dan bertaubat maka dia meninggalkan mungkar seumur hidupnya. Dia akan tinggalkan, dia akan tinggalkan mungkar tadi untuk seluruh hidup dia. Bukan sekali saja kita cegah, kita cegah dia ajak pada masjid seluruh hidup dia ditinggalkan mungkar. Allahu akbar takbir. Bukan seorang itu dicegah secara paksa Bukannya seorang itu dicegah secara paksa Apabila tiada Maka dia akan lakukan semula Mungkar itu semula Da'wah adalah Sebagaimana seorang pemburu Dia tidak memburu dengan keadaan bising Tapi senyap-senyap kita nak pergi memburu Kalau kita pergi memburu Kita bising ke Habis lari buruan tu Kita pergi pelahan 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 Sup Sekornya, sekor kena Sup Sekor kena Saya pergi ceramah kat Maran Ada imam Maran tu Imam Faizuddin Dia sekarang dah pindah kat Kat <Scerahan> Bentong Dah jadi imam Bentong Dia kaki buru semua Kaki pak imam Kaki masjid tu masuk buru Dia kata bila saya sampai kat Maran Saya kata eh hey, Saya dah ada dorah kat Maran ni Barang paham Okey ustaz eksotik ada Barang-barang eksotik, Makanan-makanan exotic lah Kicang Macam-macam lah buruan <sushtup> Landok lah Macam-macam dia bagi kat saya barang-barang buruan -barang tadi. So dia kata ustaz dulu kita tembak kambing gurung tau. Kita tembak kambing gurung. Pam tiga ekor. Pam bunyi pistol dua ekor lari, satu selamat. Sekarang kita tak pakai, kita tak pakai tembak dah ustaz. Kita pakai panah. Seko kena dua ekor tu tak nampak kita panah, tak bunyi. Seko dah jatuh dah, dua ekor tak lari lagi. Kita dapat tiga ekor. Oh cara memburu tu dia kena pakai panah dah tetap pakai dah pakai pistol-pistol punya pam tu semua lari ni pakai panah sup sup, sup tiga ko boleh sekali mangsa oh dawah dilakukan dengan perlahan-lahan lemah lembut yang kita panggil secara hikmah amali. Apabila seorang itu terkesan dengan dakwah, dia akan meninggalkan dosa seluruh hidup, bukan hanya meninggalkan kemungkaran ketika itu kemudian dia akan melakukannya semula. Maksud orang yang melakukan nahi mungkar secara heboh ialah untuk menyelamatkan seseorang, bukan tak boleh untuk menyelamatkan seseorang. Begitu juga dalam dakwah tetapi dilakukan secara lemah lembut, pujuk rayu, doa. Dalam dakwah ada kelembutan kekerasan untuk diri kita saja kerah untuk kita bukan di atas orang lain sekarang masalahnya kita kerah dengan orang lain kita lembut <gak> ada juga orang-orang kan tanya masalah hukum oh keras dia atas dia dia beramal dengan hukum yang lembut <tuh> dalam dakwah ada kelembutan kekerasan untuk diri kita bukan atas orang lain dan orang lain untuk atas orang lain kita letakkan kelembutan syafaqah kelembutan dan syafaqah untuk orang lain jika kita maafkan untuk orang lain, okey kita maafkan. Tetapi untuk diri kita, ah, tak boleh. Kita kena tarbiah, kita kena ajar diri kita. Kita kena mujahadah diri kita. Kita kena mujahadah diri kita, kita kena tarbiah diri kita. Untuk orang lain, tak apa. Untuk orang lain, kita okey, biarkan orang baru. Tak kisah, kita biarkan dulu. Orang tak biasa, tak pernah datang masjid. Nak duduk bersila pun tak pandai keras kaki dia. So, biarkan dulu. Masya Allah dawah amali masa kami di tahun akhir di dauratul hadis satu orang satu orang datang ke madrasah dia bagi masa kita duduk tengah belajar bukhari maka syekh bukhari kita hentikan pembelajaran untuk menghormati dia datang dan dia bagi tazkiyah pada kami tazkiyah satu pesanan tazkirah pada kami 10 minit dia siapa pelakon terbesar di Pakistan Abid Butt Abid Butt Dulu dia pelakon hero Hero Pakistan Tapi setelah tu Masya Allah Tuan-tuan tengok dia macam pakaian saya Berkorta, berjubah, berserban Tengok sekali macam orang alim Tak dia kata saya bekas pelakon dia. Tapi masa tu percasa dia Percakapan dia Tingkah laku dia Masya Allah Hikmah amali ha, Seterusnya Khatimah dengan iman jaminan ke syurga ha, Kita pergi seterusnya Khatimah Khatimah <applause> خاتمة خاتمة إما في الشركة وعن أبي ذر رضي الله عنه قال أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وعليه ثوب أبيض وهو نائم، ثم أتيته قد استيقظ قال ما من عبد قال لا إله إلا الله ثم مات على ذلك إلا دخل الجنة قلت وإن زنا وإن سرق قال وإن زنا وإن سرق قلت وإن زنا وإن سرق قال وإن زنا وإن سرق قلت وإن زنا وإن سرق قال وإن زنا وإن سرق وإن سرق وقال وإن زنا وإن سرق على رغم أن في أبي ذر وكان أبو ذر إذا حدث بهذا قال وإن الراغم أنف أبي ذر متفق عليه Hmm. Allah Akbar Kita berada di muka surat 226 226 lagi Bukan 227 lagi 226 Nak masuk hadis 227 lah. Khatimah dengan iman Terjemahan Sayyidina Abu Zahra Allah Anu berkata Aku datang berjumpa dengan Nabi Sedangkan Nabi memakai Aku berjumpa dengan Nabi Pada waktu tu masa aku datang Nabi memakai pakaian putih oh. Hmm. Dan Maginda sedang tidur. Kemudian, aku datang balik. mana dia tengok Nabi tidur. Dia pun pulang baliklah. Dia tak ganggu Nabi. Dia tak ganggu Nabi. Dia pulang balik. Kemudian, aku datang semula. Lepas tu. Dan Nabi ketika itu sudah sedar. Dan Nabi SAW bersabda kepada aku Dia ringkas cerita Terus Nabi bersabda Nabi bangun apa semua Tak payah cerita lah Nabi terus bersabda kepada beliau Sesiap Nabi bersabda Sesiapa yang mengucap La ilaha illallah Kemudian dia meninggal dunia Dalam keadaan itu Maka pasti dia akan masuk syurga Lalu saya berkata Abu Zal pun Abu Zal pun Timbul persoalan dia ucaplah La ilaha illallah saja Kau masuk syurga Ha, dia, dia masih bertanya lagi. Dia pun tak faham lah. Banyak lagi kan perintah kena buat. Semayang kena buat. Puasa kena buat. Maka selalu saya bertanya. Berkata, bertanya. Walaupun dia berzina. Walaupun dia mencuri. Ha, dia tanya berzina ni. Tentang hukukul ibad. Hukukul ibad dengan manusia. Dan mencuri ni. Uh, berzina ni dan mencuri ni dengan dengan hukum kibat juga mencuri hukum Allah taala dia melanggar hukum Allah taala mencuri hak orang berzina ni dengan orang jadi dua-dua dia tanya eh dia buat dosa masuk syurga juga ke sebagai contoh dosa zina dan dosa mencuri tu dosa besar tu masuk syurga juga ke ah ha, begitu lalu saya berkata baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab walaupun dia berzina dan walaupun dia mencuri tak dia mencina apa mencuri ke masuk syurga juga Abu Zakar tak faham. Dia kata, Ya Rasulullah ni pelik betul ni. Aku bertanya sekali lagi. Kau punya saya bertanya lagi. Wahai, dia pun, walaupun dia menzina. Tak faham. Dia tanya sekali lagi. Walaupun dia berzina dan mencuri. Baginda menjawab, walaupun dia berzina dan mencuri sekalipun. Kemudian tanya kali ketiga lagi. Sebab tak faham. Walaupun dia berzina dan mencuri. Baginda menjawab Walaupun dia telah berzina Dan walaupun dia telah mencuri Dia tetap akan masuk syurga Ala ragmi anfi abi zarrin Walaupun Ala ragmi Ragmi itu walaupun tu. Walaupun Ala ragmi anfu abi zarrin Walaupun hidung kamu tercemar Ala ragmi itu memberi mak makna walaupun tu. Walaupun Ala ragmi anfi abi zarrin Walaupun Ragmi anfi abi dharin Hidung kau tercemar Itu dari segi istilah Dari segi perkataan istilahiah Dia tidak menunjukkan kepada makna Tapi kita terjemah dulu dan kita akan terangkan nanti Walaupun hidung kamu tercemar Walaupun kamu tidak memahaminya Wahai Abu Zah tak bahaya pun Gitulah hakikatnya Okey khair Maka satu orang tadi dia datang kepada Nabi. Saya Abu Zar datang kepada Nabi. Nabi memakai pakaian putih. Pakaian yang disukai oleh baginda Sallallahu Alaihi Wasallam putih. Pakaian putih. Pakaian serbu putih. Aha. Kalau saya pakai pakaian yang lain kan. Ada, ada anak, anak murid saya yang lama. Baru ni saya nak pergi safat. Bila nak safat saya pakai pakaian yang lain sikit lah. Macam semalam saya pakai pakaian hijau sikit. Sebab banyak-banyak banyak baju putih. Jadi <coughs> bila dia tengok saya pakai lain. Ah dia kata ustaz nak nak bersafir lah tu. Tak pakai putih tu. Banyak kan pakai putih bila nak bersafir tu saya pakai warna sikit supaya tak nak kotor sikit tu ajalah. Masa bila tempat bersafar jauh tadi. Jadi pakaian putih, pakaian yang disukai oleh Nabi. Satu ketika isteri saya nak beranak anak ketiga. Saya pergi cari bo, cari Bidang cari kat kampung lah. Bila nak bersalin balik kat rumah mak mertua cari bidan. Bidang tu nama dia Maknoh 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 Oh pakai Maknoh dekat, dekat dengan Dekat dengan Pak Simas Di sempadan Wakaf baru tu Kampung apa tu Kampung apa saya tak ingat Saya pergi cari saya Rumah dia kan Rumah bidan kan Ada pokok-pokok Ada pokok-pokok Pokok-pokok Rumah dia Rumah dia seram lah Saya bagi salam Assalamualaikum jadi maknoh pada maknoh masa-masa tu dia tak ada kat rumah. Orang sebelah tu dia tengok melalui dinding. Dia tengok atas bawah atas bawah ni selepas ni maknoh cerita kat saya. Lepas tu orang orang sebelah rumah dia tertanya. Dia kata maknoh, siapa datang tu? Kenapa? Atas bawah semua putih daripada kepala dia sampai kaki dia semua putih. Maknoh tu mengusik dia. Eh, kau tak tengok ke kaki dia tu rapat ke kat bumi? Kalau kaki dia tak rapat kat bumi tu bukan orang tu. Ha, tu ha, rupa oh, nak tengok mana dia kata. Kaki dia rapat ke tak? <laughs> Lepas tu ketawa. Alah, menantu Haji Rafar lah tu. Dia datang nak ajak aku isteri dia nak bersalin. <laughs> dia tengok saya atas bawah tu putih. Mak Nuh pun kosik dia takut hantu kot. Dia kata hantu pun tengok dia pun lari. Saya lari. Bukan hantu tu lari. Jadi Nabi SAW suka pakai baju warna putih Dalam hadis Jibril Sebab tu Jibril dah hadis pertama dulu Hadis kedua tentang kita beriman tu Saya dengan Jibril pakai baju putih Untuk menyukakan Nabi Oleh itu pelajar mesti berusaha Untuk menyukakan gurunya Kita seronok Kita sukakan guru kita Di tahun akhir kita orang belajar ada satu kawan kita Dia orang di Pakistan Tapi dia duduk di Amerika Nama dia Salim Adik dia nama Iqbal So kita orang classmate ya. Kita punya Syekh Syekh Muslim Syekhul Muslim ni Mualana Manzur Rahmatullah Alay Dia macam Muslim kita orang So Dia jadi imam tau Kat masjid Dia jadi imam Dia imam masjid lah Setiap masuk kali, Setiap masuk kelas Mesti dia tanya kita pelajar akhir ni Eh, tadi semayang subuh Aku baca ayat apa ya? <laughs> aku baca ayat apa ya? Allah, yang kalau kena tanya tu tak boleh jawab Kena berdiri lah dalam kelas tu Bermakna kau tak ada dalam semayang subuh tadi Atau kau tak tahu apa aku baca dalam solat subuh tadi Ayat tu oh, Aku baca dalam solat subuh tu Eh, aku baca, aku baca apa tadi dalam solat subuh? Itu yang biasa dia tanya. Masuk kelas kalau soalan sport dia, tu tanya dia. Kalau siapa budak-budak tak ada jawab, ha berdiri dia lah sampai habis kelas. Itu tahu akhir tu. Terbiah kita seronok nak dengan ustaz-ustaz. Jadi, alhamdulillah kita kena tahu keadaan ustaz-ustaz kita. Kita semua no. Jadi, Syekh ni dia utamakan solat. <laughs> jadi Salim ni kawan kita dia jadi nakal. Dia sebulan, sebulan, sebulan dia belum sebulan sebelum periksa dia sembahyang sunat sebelah syekh aja. Syekh takbir Lepas sembahyang sunat Dan. kan Syekh takbir Allah Akbar Dia pergi sebelah saya Allah Akbar <laughs> Syekh salam tu tengok salim duduk berdiri ha kita saling Kau ni cari nombor je lah oh, Aku nak dapat 100 ni eh, Kalau Muslim ni So Syekh dia tengok dia Sebulan duduk semayang-semayang ah, Syekh tu kata Budak ni bagus ni So Muslim boleh 100 Saya Muslim dapat sembilan puluh lapan Dia dapat 100 Salim tu dapat 100 okay. Maksudnya Kita kena tahu Syekh kita Macam mana keadaan Syekh kita Kalau Syekh Musa Rohani Wazi Mengajar Termizi Oh pengis lagi So kita tahu dia. Kita walaupun ustaz tu bangis tapi kita seronok sebab kita dah faham ustaz kita. Kita faham ustaz kita. Seronok. Ha, kalau orang nak jumpa tak boleh dia macam sombong. Sebab masa dia betul-betul pak. Syekh Bukhari kita yang ada hadis Bukhari satu masa dia betul pak. Daripada rumah lebih kurang 500 500 meter daripada rumah nak ke sembahyang. Dia akan berulang-alik. Datang daripada rumah Sampai ke masjid Dia akan baca Quran dia Dia hafiz Dia baca Quran dia Dan balik daripada rumah Daripada masjid Sampai ke rumah Siapa tegur dia Menteri mana tegur dia So dia tak jawab Dia kata Waktu tu aku mengulang Quran Waktu tu aku mengulang Quran Jadi kalau kita nak berjumpa dengan Syekh Saya selalu cukup kepala Syekh Saya turun hari Jumaat Dua minggu sekali Saya turun selepas main, selepas main subuh tu saya turun dengan Syekh Saya ikut belakang Syekh tak akan cakap dengan siapa Syekh tak akan cakap dengan siapa Syekh tak akan cakap dengan siapa Syekh kata Lepas sampai kat rumah baru saya tanya Siapa? Syekh tak tengok pun Syek. Saya bunyi suara Orang kau masuk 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 ha, ah, Cukup Setelah saya habis belajar Saya keluar jemaah Tablet lah setahun Masa Sebelum saya balik pulang ke Malaysia Saya nak pergi jumpa Syekh saya tak jumpa Syekh lagi. Syekh Bukhari, Sufi Sarwas Rahmat Barakatuh. Tak, tak meninggal lagi Sufi Sarwas. Umur 90 dah. Lebih lah. Jadi, saya mesti jumpa Syekh. Jadi, oleh masa tu saya dah tinggal madrasah tu setahun dah. Saya pergi madrasah asal saya di Raiwin. So, saya keluar setahun. So, dah habis setahun, saya balik, nak balik ke Malaysia lah. Tahun 99 ni. Saya habis 87, 97. 97 saya habis daurah hadis. 98 Saya keluar setahun 99 Saya nak balik Malaysia lah Saya pergi 10 years 89 sampai 99 Jadi <coughs> Saya cerita Kita cerita sikit hari ni Seronok juga Nak cerita kenapa kita Perlu memahami Syekh Jadi saya tengok Syekh Daripada jauh Daripada sembahyang Saya tengok rambut Syekh panjang Sebab waktu tu cuti madrasah Syekh tak pergi ke kedai untuk cukur rambut dia Saya akan cukur rambut dia 2 minggu sekali Gunting misai, cukur rambut Cukur ketiak, kerak kuku Semua itu kerja saya Setahun saya buat kerja Semasa saya di tahun akhir Saya berkhidmat kepada Syekh Di Madrasah Raiwin Saya berkhidmat kepada Syekh Jamsyik 4 tahun saya tidur bawah kaki dia je Berkat tidur bawah kaki ulama' je Saya belajar tak pandai pun ada orang kata ke saya, Engkau tu berkat dengan syekh je. Alhamdulillah, jadilah berkat syekh. Walaupun aku tak pandai belajar. Tapi, tak pandai-pandai pun semua 100. Mentihan akhir, saya dapat 100 semua. Bukhari Bukhari je saya rendah sikit. Yang lain, Terimizi saya dapat 100. Ibn Majah saya dapat 100. Samadhi tu, banyaklah 100 saya dapat. Tu tak pandai tu. Ha, bukan saya nak puji Kata tahdis bin nekmat Saya nak cerita sedikit Pada tuan-tuan Seronok ni Saya cerita balik Saya teringat Masa saya mengaji Tahun harga itu seronok Jadi saya tengok Syekh rambut panjang Dekat sebulan Hampir sebulan Dia tak cukup kepala Saya tak jumpa setahun dah Syekh Saya tak jumpa Syekh setahun Jadi Kita anak murid kan Kita faham Syekh Kita akan faham Syekh Walaupun Syekh tak jumpa kita Kita faham dengan Syekh Jadi sebelum saya pergi dengan Syekh Saya dah siap dah Pencukur Saya dah siap dah pisau, saya siap dah cukur rambut, saya semua saya dah siap gunting, semua saya dah siap dah. Sedangkan saya tak buat perkara tu setahun dah. Bila Syekh turun daripada masjid, hari Jumaat pagi, saya tunggu hari Jumaat. Hari Jumaat pagi, saya duduk sehari dua, saya tak jumpa Syekh. Tak nak jumpa Syekh lagi. Saya nak jumpa Syekh sendiri kat rumah Syekh. <tuh> saya turun sembahyang. Lepas saya turun sembahyang, Syekh jalan lah, baca Quran lah. Daripada rumah, dia tak tegur siapa. Daripada nak balik pun, tak, tak tegur siapa. Dia baca Quran lah. Hmm. Saya duduk ikut belakang. Dia Dia tahu saya duduk ikut dia tu. <tuh> dia duduk baca Quran. Hmm. Sampai depan rumah. Allah. Akbar. Sampai depan rumah. Sampai depan rumah. Syekh kata, nak apa? Syekh tak tahu. Orang ikut. Dia tahu orang ikut dia. Dia tanya saya, nak apa? Dia tak kenal saya. Terlupa lupa orang saya. Dia tak tengok pun oh, orang Dia kata nak apa Saya kata saya Oh, dia kata engkau Dia faham Dia dengar suara saya Dia faham Dia dengar suara saya Dia decam dia. Oh, engkau Saya ni ada satu lakap Budak berpenyakit uh, Budak berpenyakit Dia panggil Bimar sahib Bimar tu budak demam Demam Budak demam Dia panggil kat saya Sebab walaupun saya demam Saya masuk kelas tak saya, Saya tak tinggal kelas Walaupun saya demam Saya tak tinggal kelas Ha, saya nak saya tinggal kelas. Jadi dia panggil saya. Oh dia kata Bimar Sahib, masuk rambut aku dah panjang. Dia tak tahu yang saya tak jumpa dia setahun. Tapi saya faham dah Syekh. Sebab kalau saya kalau saya tak faham, saya tak bawa alat-alat tu. Saya tak bawa alat-alat mencukur tu. Alat cukur gunting sedangkan saya dah tinggal benda ni setahun. Saya beritahu anak murid saya, "Ustaz dah tinggal benda ni setahun, tapi ustaz masih memahami Syekh." Ustaz masih memahami Syekh Ustaz pergi Saya kata dah sedia Syekh Saya dah bawa semua dah Okey, aku dah tahu dia kata Kau dah sedia dah tu Kau datang jumpa aku <laughs> Marah lagi tu Tapi tak apalah Syekh Aku tahu dah pada dah sedia Takkanlah anak murid tak tahu dia kata Dengan Syekh Takkanlah anak murid tak tahu dengan Syekh hmm. Kadang-kadang benda ni tak peka Pelajar-pelajar sekarang pun tak peka Semalam hari guru Okeylah tak boleh ucap dia satu dalam grup kita Miftahul Ulum Dalam grup Miftahul Ulum Saya buat masuk Saya guru kat situ Di antara guru besar je Guru-guru lama je tu Saya buat masuk selamat hari guru Dan saya ucap semua pada asatizah Anak murid saya dalam grup tu tak hantar pun Saya kata budak-budak ni Eh tak faham dah Dah jadi ustaz besar-besar semua Tak faham dah ni Saya hantar dalam grup tu Saya bagi ucapan selamat hari guru apa saya bagi ucap tu saya nak bagi tahu budak-budak kena peka lepas saya hantar bau semua hantar ber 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 dalam grup kita dalam grup madrasah kita di madrasah sekarang Baru hantar pula aku bagi ucapan oh saya kata kau semua tak peka aku kena peka dengan ke, kau so kita kena peka dalam perkara-perkara ilmiah ni peka dia hubungan khidmat dengan ilmiah adalah penting bagi saya dia adalah amat penting Uh, itulah keistimewaan di dalam ilmu Allah zaman yang tak dapat dilupakan Zaman sekolah pun sekolah juga Tapi dalam zaman ilmiah yang saya belajar Tuan-tuan masih -tuan, ada kenangan masing-masing Saya dalam belajar agama ni Sebanyak kenangan yang mana mengingatkan Syekh Tapi penting Jadi ibarat <tuh> Jadi jadi untuk menyukakan Nabi oleh itu Pelajar mesti berusaha untuk menyukakan gurunya. Pelajar tu mesti kena sukakan guru dia. Seronok biar guru dia suka. Ibarat tersembunyi. Jadi dia ibarat tersembunyi apa dia? Maksudnya cerita-cerita yang tersembunyi lah. Dia pergi jumpa Nabi. Lepas dia jumpa Nabi, Nabi tidur. Dia tak kejut Nabi. Selepas tu dia pergi jumpa kembali. Tengah-tengah tadi. Lalu aku beredar daripada situ. Maksudnya dia pergi jumpa Nabi, Nabi tidur. Dia pun beredar daripada situ. Apabila apa yang perlu kita kena tahu di sini? Apa yang kita boleh ambil daripada natijah cerita ini? Saya beritahu apabila kita ingin berjumpa ulama atau dan mendapati mereka sedang tidur, maka hendaklah kita beredar daripada situ. Oleh itu, apabila ingin berjumpa dengan ulama, maka sebaiknya kita membuat temu janji. Appointment. Kadang-kadang ulama ni dia sibuk. Dia bukan tak nak layan kita, dia sibuk. So mesti kita kena buat appointment ha, Buat temu janji dengan mereka Agar tidak mengganggu waktu rehat mereka uh, ha, Terga Mengganggu tanggungjawab mereka Iaitu mengganggu tanggungjawab mereka Jadi sebab tu kita pergi tu Kita share, kita share-share jaga sebab tu Syekh-Syekh kita... Waktu rehat dia kita tak jaga. Kita duduk depan pintu. Kita kena jaga Syekh. Sebab Syekh ni tak ada masa tidur. Masa tu je dia boleh tidur. Dan orang nak ganggu lagi. Ah. Bila dia nak tidur? Dia nak bagi ceramah lagi. Dia nak bagi nasihat lagi. So, kita jaga betul-betul Syekh. Jadi, bila... Kita sebab tu kita kena ada appointment. Kita nak pergi dengan siapa-siapa. Kan sekarang kan nak pergi temu janji. Nak pergi apa? Kena ada appointment. Nah, tapi kalau jalan-jalan tengkas pula... Jalan ringkas pula kita kena carilah appointment. Ah kita alah kita boleh lah blok tengah kalau kita kenal orang baik. Kalau siapa nak jumpa Syekh Musa Rohani Badi dia akan jumpa saya. Saya kata jumpa aku aku bawa jumpa dengan Syekh paling cepat. Semua peristiwa kecil ini disebut di sini untuk menunjukkan peristiwa itu masih segar dalam ingatan rawi. Selain itu menyebut perkara dan peristiwa bersama Nabi adalah suatu kenikmatan bagi sahabat. Sahabat tunjuk semua. Sahabat cerita habis. Kenapa sahabat cerita tu? Kerana dia satu nikmat. Oh, kenangan manis yang tak dapat dilupai bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia bersama dengan Nabi. Dia kenangan yang tak dapat dilupakan. Sahabat ni lah orang yang paling cinta kan. Sebelum ni kita dah cinta. Dah cerita dah tentang cinta kepada Nabi. Sahabat ni orang cinta pada Nabi. Ingatkan cerita Nabi. Mengingatkan kembali peristiwa bersama Nabi. Dan mengingat peristiwa bersama Nabi. Itu satu nikmat yang tidak dapat dibayar dengan harta di dunia ini. Ah khususi kena buat appointment lah kalau orang tu dia terlampau sibuk. Ah. ah tapi kita tengok situasi orang jugalah kalau orang tu kita boleh jumpa dia. Sebab tu kita tengok waktu bila waktu dia free dan kita boleh jumpa. Kalau kalau ulama-ulama besar memang dia sibuk, kita kena buat appointment. So kita kena pandai carilah waktu untuk berjumpa dengan mereka. Allahuakbar. Jadi di sini Nabi menyebut barang siapa yang mana La ilaha illallah barang siapa mana-mana seorang yang mengucap la ilallah kemudian dia yang mati maka dia akan dimasukkan dalam syurga. La ilaha illallah sebahagian tetapi maksudnya kul keseluruhan. Dah kita jelaskan saya buat satu ayat yang tak sempurna pun satu ayat ayat yang pendek tapi kita dah bahaskan. Bilanya bila kita sebut juzuk maksud dia kulah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sekali lah. Ha, tiga kul tu bukan kul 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 tapi kul Allah sempurna, kul a'udzu birabbil falaq sempurna, kul a'udzu sempurna. Okey. Apabila Nabi memberi kenyataan sebegini, Sayyidina Abu Zar menjadi hairan. Abu Zar tanya, "Ya Rasulullah, walaupun dia mencuri dan berzina, dia masuk syurga juga juga?" Dia masuk syurga ke? Walaupun dia mencuri dan berzina ha, Muhammad Anwar Ashraf Apa dia? Ashrafi <coughs> Dia masuk syurga ke? Jadi kenyataan ini Apabila dia memberi kenyataan sebegini Apabila Ban Nabi memberi kenyataan sebegini Sayyidina Abu Zal menjadi hairan Kerana beliau memahami banyak lagi perintah-perintah yang perlu dilakukan Dan larangan-larangan yang perlu ditinggalkan Oleh sebab itu beliau menimbulkan pertanyaan kepada Nabi Walaupun seorang itu berzina dan mencuri Dua perkara disebut di sini Tetapi ia mewakili hukukullah Iaitu zina Dan mencuri itu hukukul ibad perintah-perintah bersangkut paut dengan Allah dan perintah-perintah bersangkut paut dengan kemanusiaan iaitu ibad Oleh itu dua perkara disebut di sini mewakili kesemua dosa-dosa yang lain. Dosa-dosa tentang ketuhanan, dosa-dosa tentang dengan kemanusiaan. Boleh jadi zina itu mewakili dosa besar yang disebabkan oleh syahwat begitu juga atau mencuri itu dosa besar yang keburukannya memberi kesan kepada orang lain. Mencuri ni untuk keburukan dia kesan kepada orang lain Apabila mendengar jawapan Nabi Apabila mendengar jawapan Nabi kali pertama Syedina Abu Zal menjadi bertambah hairan Oleh itu beliau bertanya lagi kali kedua Dan begitu juga persoalan bagi kali ketiga Sampai tanya sampai kali ketiga Ah, 227 lagi Tak masuk 228 lagi Kemasukan syurga di sini So habis dah ayat tu So dia kadang-kadang satu perenggan dengan satu perenggan poin-poin dia tu tuan-tuan boleh meng, boleh memahamilah sebab tuan-tuan baca terjemah so saya beritahu titik the point itu the point saja. So apa benda yang saya nak bahaskan saya titik-titik the point. Jadi uh, peringkat perenggan lain ni dia dia punya isi lain dah. Ah uh, perenggan lain ni dia punya isi lain dah. Kemasukan di syurga di sini bukan dukhuli awal. Dah kita bahaskan masuk syurga ni bukan masuk di sini bukan dukhul awal. Maknanya, jika ada seorang itu dosa, masih lagi akan dimasukkan ke dalam neraka terlebih dahulu. Ha, bukan masuk syurga. Kalau ada orang yang ucap kalimah ilah Allah tu, dia menghadapi kehidupan dan dia tinggal perintah, dia tak boleh dukhul awal lah. Ha, dia terpaksa masuk neraka dululah. Dahulu untuk dibersihkan dosanya, kemudian barulah dimasukkan ke dalam syurga. Perkataan ala ragmi anfi abi zarrin. Saya terjemah dalam bahasa mudah ya. Semoga semoga hidung kamu tercalar. Walaupun hidung kamu tercalar. Ala ragmi tu terjemah dia walaupun. Walaupun hidung kamu tercalar. Dari segi makna, wahai Abu Zar sama ada kamu faham apa maksud walaupun hidung kamu tercalar. Maksudnya engkau faham ke Abu Zar, engkau tak faham ke, itulah hakikatnya iaitu seorang yang mana ada iman pasti dia akan masuk syurga satu hari nanti jika dia ada dosa mungkin dia akan direndamkan di dalam neraka tapi pasti satu hari dia akan keluar kembali untuk memasuki syurga. Itu hakikatnya. Yang ini, menolak pendapat yang mengatakan Muqtazilah dan Khawarij Mengatakan orang yang mati dengan dosa besar. Mukhalad finna. Iaitu kekal dalam neraka. Lalis hadis ini kata, tak kekal dalam neraka. So, kita menolak, menolak jawapan orang-orang yang berfahaman Muqtazilah dan Khawarij Yang telah kita bincangkan di dalam kitabul iman pada peringkat awal dahulu. Pada hari ketiga. Ha. Dalam perkataan ala ragmi anfi abi zarin. Dalam perkataan ala ragmi anfi abi zarin. Ala ragmi anfi abi zarin. Terdapat tembih terdapat sedikit peringatan suatu bentuk herdekan. Sebenarnya ni kau ni tak faham faham budak ni aku cerita tak faham faham itu satu herdekan. Maksudnya itu salah satu daripada perkata benda-benda yang mengherdiklah. lah. Maksudnya kita memberi peringatan, tambih, herdikan. Rawi merupakan pelajar bagi Sayyidina. Bagi Sayyidina Abu Zar menyatakan, Rawi ni yang meriwayatkan hadis ni, mengatakan Sayyidina Abu Zar, apabila beliau meriwayatkan hadis ini, beliau akan mengulangi perkataan ini. Ragima wa in ragima abi Hai Abu Zah, hidung kau dah terjemah Lalu terjemah lafzi Ataupun kalau terjemah makna Hai Abu Zah, kau ni tak faham-faham Hak Nabi bagi tahu itu terjemah makna. Kalau terjemah labsi Hai Abu Zah, semoga hidung kau ni tercala. Selepas menceritakan hadis ini, pelajar-pelajar Talamizah. Talamizah ni murid. Murid-murid Sayyidina Abu Zah mendengar perkataan Sayyidina Abu Zah mengulangi percakapan ini. Raghima wa in raghima anfu abi zarrin. Kenapa? Teguran yang datang daripada mahbub yang dicintai teguran itu datang daripada orang yang paling dicintai Teguran itu datang daripada teguran Nabi sallallahu alaihi wasallam orang yang paling dicintai Walaupun ia teguran dan herdikan Ia menjadi suatu kebanggaan bagi beliau Walaupun itu teguran dan itu herdikan Daripada Nabi Tapi itu satu kebanggaan bagi pelajar itu Terutama Saidina Abu Zar Beliau akan mengulangi perkataan ini. Teguran itu datang daripada mahbub yang dicintai. Orang-orang yang dikasihi. Walaupun teguran itu herdekan ia menjadi suatu kebanggaan kepada beliau. Oleh itu, jika kita dimarahi atau dipukul oleh masyaih ataupun para-para asatizah As ustaz-ustaz sewasa belajar. Ini adalah satu kebanggaan dalam suatu. Dan satu kebanggaan dan suatu ehsan daripada asatizah As Ni sebenarnya kita perlu bangga. Kita perlu bangga dengan benda-benda ni. Sono, kita cerita balik. Saya cerita pada anak-anak murid saya, saya kena hukum, saya kena duduk ayam di depan seluruh mesyuarat dunia. Sono. Sebab apa itu? Datang daripada asatizah kita, datang daripada guru yang kita cintai. Dan itu satu kenangan manis yang tak dapat kita ceritakan. Apatah lagi kenangan sahabat bersama dengan orang yang dikasihinya baginda Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. <coughs> Hakikatnya <coughs> kemarahan daripada para masyaikh guru-guru ataupun para asatizah adalah suatu rahmat daripada Allah. Dia merupakan rahmat kita tengok. Jadi orang orang dunia luar sebab tu orang luar dia tak faham. Kita orang madrasah saja yang faham. Orang luar kata, eh satu penyanyian tu, satu benda, satu penyanyian pada murid tu ustaz buat macam tu. Benda luar, orang lain tak faham. Benda luar, orang lain tak faham. Hanya kita dalam madrasah, hanya kita dalam dunia madrasah akan faham benda tu. <coughs> Kerana apa? Memang telah ditakdir. Kalau kita tengok, memang ditakdirkan. Kita ni dah ditakdirkan oleh Allah kena pukul. Tapi bukan kena pukul kat pada... Kita ditakdir dah ditulis. Oh, Fulan-fulan hari engkau kena pukul. Tapi, satu nikmat sebab apa kena pukul itu oleh asatizah. Asatizah yang pukul kita. Oh, sekarang saman dah. Orang saman-saman sekarang saman dah asatizah. Saman dah ustaz tu oh, pukul anak mana tak semaya tu saman. Kawan saya kena tu no. Kawan saya dah kena uh, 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 Kawan atas kawan lah Ustaz lah Dia pukul budak sembahyang Pukul budak tak sembahyang tu Budak tu memang budak nakal dah Tak pukul pun Dah lama dah baru pukul Tapi Tiga orang yang dia pukul tu Tiga orang yang dia pukul tu Dua orang selesai Satu orang tak minta Tak boleh selesai Dia kata ustaz kena minta maaf dengan dia So macam mana Ustaz minta maaf dengan dia Budak-budak lain tu dia kena pukul tu Sebab dia kacau dia tak semayang Kena pukul lah. Itu mak dia marah dia lah. Lepas tu saman lah Kes ni saman Bila saman berlaku So masuk kes civil lah Tak masuk kes mahkamah syariah Masuk civil dan civil So bila pada civil Kes pertama kena Guru tu kena 6 bulan penjara 2000 kena denda Oh jangan, sekarang pukul budak kena denda Pasal mak bapak tak faham Mak bapak tak faham Kita dulu kena pukul seronok Sekarang mak bapak marah kita pukul anak-anak Tapi kita taklah pukul macam tu Bukan pukul tu sebab ada kesalahan lah ha, Jadi macam tu Seronok dia kena denda 6 bulan penjara kes ni tau Kat Selangor Dan Maiz Jaiz tak ambil tindak Jaiz tak nak lah ambil sebab ini kes besar. So Jais lepas tangan. Atau NGO ambil balik masuk mahkamah rayuan. Tak nak kenakan ustaz tu penjara. Last kali, last kali, last kali hakim buat keputusan, hakim perempuan. Buat keputusan. Okey. Ustaz penjara dikurangkan daripada 6 bulan kepada 1 hari. Denda dinaikkan daripada 2000 atau 4000 ke 6000. Lepas tu satu hari saja dia kata nak masuk juga penjara satu hari. Lepas tu NGO tu nak lawan lagi, nak fight lagi, tak nak ustaz itu di kena penjara kan. Dia kata tak apalah satu hari, ustaz tu kata tak apalah satu hari. Ustaz, rekod ustaz habis. Ustaz dikira rekod jenayah. Ustaz tak boleh kerja dah dengan kerajaan, ustaz tak boleh kerja dah mana-mana. Tak apalah, rezeki tu bukan dengan kerajaan saja. Dia kerja dengan masa tu guru-guru tak Guru, guru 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 takmir je ni guru guru sekolah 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 rendah Islam ni je tak apalah dia kata saya saya terima lah satu hari satu satu hari dia tapi doa ah lah pada ibu bapa tadi jadi ibu bapa tak faham benda ni benda ni manusia tak faham kita orang madrasah saja faham boleh menghayati sebab tu saya menangis saya cerita bapa Memang telah ditakdirkan untuk dia dipukul, tapi dia dipukul kerana belajar, bukan kerana mencuri atau dipukul mencuri. Maka ini adalah satu rahmat daripada Allah. Marah asatizah, bukan kebencian, tapi ia melatih seorang pelajar. Oleh sebab itu, hukamak berkata, hukamak berkata, hukamak berkata, ad bulis sibyan kalmail kal lil bustan, muratan anak itu adalah adalah seumpama mengairi kebun. Rotan ni tak boleh tinggal kena airi kebun. Anak itu perlu dirotan untuk proses pentarbiahan. Dalam kekerasan ada banyak manfaat sebab tu Allah kata dia menurunkan besi kerana dalamnya banyak manfaat. Wa anzalnal hadid fihi ba'sun shadid wa manafi'un linnas kami telah mencipta besi dalam keadaan mengandungi kekuatan yang handal serta berbagai faedah lagi bagi manusia dijadikan besi dengan keadaan demikian supaya manusia menggunakan faedah-faedah itu dalam kehidupan mereka sehari-hari. Surah Al-Hadid ayat 25. Ha okey turutan penghormatan yang perlu diberikan. Siapa yang kita perlu beri? Pertama sekali ibu bapa kita lah bila di rumah. Dan kedua, kerana ibu bapa kita kita kerana hormat ibu bapa sebab apa? Kerana dua nikmat kita dapat daripada ibu bapa. Satu kita lahir di dunia, mendapat jisim dan satu lagi kita satu lagi kita dapat iman sebab ibu bapa kita ada iman, maka lahirlah kita sebagai seorang muslim dan mukmin. Kalau beribu bapa kita Wa'ayyazubillah Non-Muslim Wa'ayyazubillah Seorang itu lahir dalam non-Muslim Tetapi Bila kita lahir Kita dua pak Dua Satu kita lahir di dunia Satu nikmat jisim ni Kita lahir di dunia Kedua Ialah nikmat iman. Kemudian para-para asatizah, ustaz-ustaz kita kita menghormatinya sebab bila kita di madrasah dia adalah guru kita yang kedua. Kemudian para pendakwah, ha, para pendakwah kerana mereka telah banyak melakukan kebaikan untuk kita. Jadi kita menghormati pendakwah-pendakwah ni. Masya-Allah dengan sebab dialah kita jadi ustaz. Dengan sebab orang ajak kita dulu duduk main bola kat masjid, dulu duduk main bola kat kampung. Orang-orang mari, mari datang ziarah. Assalamualaikum, adik. Kita datang kat surau tu kita ada ceramah agama. Oh, saya pun pergilah kat surau. Bukan tak pergi pun pergi. Lepas tu dia pun tashkil, tashkil. Keluar dia, keluar, keluar. Lepas tu kita keluar, kita dengar hadis Bukhari Muslim. Eh, seronoknya hadis Bukhari Muslim. Alhamdulillah, Allah pilih belajar pula. Lepas tu boleh belajar pula hadis Bukhari Muslim. Hai, bukan setakat tu saja. Mengajar pula hadis Bukhari Muslim. Tidakkah itu satu nekmat yang besar? Yang berterima kasih kepada pendakwah-pendakwah? bersusah payah memujuk berdoa berusaha untuk hidayat diri kita dan umat ingatlah herdekan dan teguran para ustaz-ustaz dan para masyaikh-masyaikh yakni syekh-syekh itu adalah suatu ihsan pada kita dia adalah satu ihsan yang tidak terbalas untuk mereka berdua semoga Allah Subhanahu wa taala memberi taufik pada saya untuk mengamalkan Tadi sebelum subuh saya ada hantar pada setiap orang yang saya ada nama Tentang Tentang daurah saya Mungkin orang tak faham lagi dia bertanya Ustaz apa? Untuk apa ini hantar? Mungkin saya hantar mungkin dia tak tahu Nak macam mana nak isi Tentu isilah untuk kita mengikuti program seterusnya Sebab dalam jilid satu ni Kita ada dua kitab Satu Kitabul iman yang terdapatnya lima empat InsyaAllah kita akan baca berterusan Kita tengok keadaannya Dan satu lagi kita akan baca dalam kitabul ilmu kitabul ilmu tu dalam 82 hadis insyaallah kita akan baca dalam 4 jam setengah kita akan habiskan sebab ada perkara-perkara yang saya nak diceritakan di situ mungkin kita tak baca semua kita baca sekali lalu ada penerangan-penerangan banyak benda yang telah saya terangkan dalam jilid ini kaedah-kaedah jadi sebab itu penting untuk tuan-tuan berdaftar dan jilid dua kita nak belajar lagi jilid tiga kita nak belajar lagi jilid empat kita nak belajar lagi jilid lima kita nak belajar lagi jilid enam kita nak belajar lagi jilid tujuh kita nak belajar lagi tak tahu sampai bila jadi sesuai kurang-kurang benda lain tuan-tuan tak tinggal lah tuan-tuan belajar terus lah yang ni saya ni sebagai sambilan saja saya untuk share dengan tuan-tuan untuk apa yang saya ada lah ha, sedikit sebanyak so terima kasih kerana tuan-tuan dapat mengikuti pengajian saya terima kasih banyak-banyak aku -banyak. luqiah hasan sallallahu alaihi wasallam li wali walidayya wa li jami'al muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wa'd bi rahmatih kai arhamar rahimin sebenarnya begini memang kita akan buat jadi kita tetapkan pengajian tak ada orang kata tetapkan dulu sebab tu banyak orang tak nak daftar sebab dia kata kita tak tetapkan tarikh dia jadi sebab tu saya suruh daftar dulu tuan-tuan bagi masa bila yang sesuai tuan-tuan fikir esok tuan-tuan jawab pada saya sebelum kita mulakan pengajian insyaallah saya saya duk rancang ialah bahawa kita akan buat seminggu selepas hari raya So kita hari raya hari Ahad depan Ini hari Ahad, hari Ahad depan So seminggu sebelum hari raya Ataupun tak kisahlah hari apa-apa yang masih tuan-tuan masih bercuti lagi sebab ada yang bercuti KPK ni PKP ni ada yang bercuti Ada yang tak bercuti Jadi masa mood-mood raya lagi Saya tak nak kacau mood raya tu Tapi kita tak boleh pergi ke mana Jadi tuan-tuan tak kisahlah Hari raya ketiga ke Hari raya keempat ke Dua hari tu Hari raya ketiga ke Hari raya keempat Hari Sabtu Ahad tu kita akan buat pengajian ni masa dalam PKP lagi. Pengajian ni PKP ni saya teruskan. Cuma saya akan bagi tahulah selepas PKP mungkin kita akan buat seminggu dua kali dan sebagainya pengajian kita boleh iman ni. Tapi untuk kita boleh ilmu tu seminggu selepas hari raya tonton bercuti lagi kan. Hari Minggu tonton bercuti. So tonton boleh syorkan. Jadi saya akan iklan teruslah bila kita akan buat. Ha, hari raya ketiga ke Hari raya ketiga ke Masa boleh sebelum bercuti ber, ber, ber lagi ke Hari raya kedua ke Tuan-tuan nak buat Isnin is tu hari raya kedua dah ha, Jadi kita mungkin Kita tiga slot tu Tiga slot empat jam setengah tu Mungkin kita buat dua hari Satu hari Satu hari Dua hari insyaAllah ha, Jadi tuan-tuan bincang Tuan-tuan boleh show dalam FB saya ha, Dan insyaAllah saya buat keputusan dan teruslah kita buat pendaftaran yang dah daftar tu teruskan daftarlah wallahu alam aku lekoli hazal sallallahu bismillahirrahmanirrahim يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا رحم المساكين ويا أرحم الراحمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ووسع لنا خلقنا وتجيب لنا كسبنا وكنعنا بما رزقتنا ولا تذهب طلبنا إلى شيء صرفته وأن وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين Empat, empat jam setengah Maknanya satu slot sejam setengah lah Tiga slot tu Tiga slot sejam setengah, sejam setengah, sejam setengah ah ha, begitu Bukan empat jam setengah, empat jam setengah, empat jam setengah Satu slot tu ha, uh, Satu slot tu ialah empat jam, ha, uh, Satu jam setengah, satu jam setengah, satu jam setengah Jadi tonton boleh bagi tahu saya Dalam FB So saya boleh buat keputusan mudah Macam mana tonton nak buat insyaAllah untuk kemudahan tuan-tuan lah uh, Sebelum sebelum hari raya ni tak sempat lah saya rasa kita selepas hari raya ke dalam mood cuti ke tak ada tak ada tak ada selepas hari raya ke uh, Sabtu Ahad ke atau uh, tuan cuti kita boleh buat seminggu selepas hari raya ke uh, Sabtu Ahad kita boleh buat ha begitu wallahu alam